Dilema antara kemajuan yang seiring dengan landscape moden di ibu negara menjadi kemelut kepada pembangunan kampung baru. Nilai harga tanah merupakan isu utama yang membelenggu pemilik hartanah di kampung penuh bersejarah itu. Namun di sebalik itu, ada segelintir penduduk asal atau waris kampung baru yang tetap selesa dengan persekitaran hidup masa kini di tengah-tengah kepesatan kota metropolitan ini. Ikuti siri kedua laporan khas kampung baru yang disediakan Faris Izzat Syahrudin. Kita saksikan. Kampung baru yang menjadi lokasi penempatan terbesar orang Melayu membuka tirainya pada tahun 1899. Tanah Kampung Baru dikurniakan oleh Sultan Selangor ketika itu, Sultan Alauddin Sulaiman Shah Raja Muda Musa, kepada orang Melayu atas desakan mereka kepada pentadbir British untuk mewujudkan perkampungan Melayu di Kuala Lumpur. Tanah Kampung Baru diwartakan pada 12 Januari 1900. Kemudian, ia ditadbir melalui Enakmen Malay Agricultural Settlement MAS 1950 yang mana ia diurus oleh Lembaga Pentadbiran MAS. Ia menjalankan fungsi perbandaran bandar dan pemberi milikan tanah ketika itu. Enakmen ini juga diwartakan semula pada 28 Jun 1935 berdasarkan Seksyen 24-1 Kod Tanah 1926 dan pindaan seterusnya dibuat pada tahun 1954. Selepas kewujudan Kanun Tanah Negara pada 1965, tanah MAS mula diberi milik kepada pemilik secara qualified title oleh Kerajaan Negeri Selangor pada tahun 1965. 1 Februari 1974, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur ditubuhkan. Kampung baru yang sebelum ini ditadbir oleh Kerajaan Negeri Selangor telah dimasukkan di bawah pentadbiran wilayah Persekutuan. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dan Pejabat Tanah dan Galian Wilayah Persekutuan yang masing-masing ditubuhkan pada tahun 1972 dan 1975 telah kemudiannya mengambil alih fungsi pentadbiran MAS. Perbadanan Pembangunan Kampung Baru PKB merupakan pihak bertanggungjawab mengurus dan mengawal selia pembangunan di kawasan penempatan orang Melayu itu. Pertemuan PKB dengan pemilik tanah sebelum ini bagi menerangkan mengenai pelan pembangunan semula Kampung Baru berlangsung dalam suasana harmoni. Rata-rata mereka menyambut baik usaha kerajaan membangunkan semula tanah warisan ini. Saya memang nak kampung bangunan sebab tanah warisan yang ditinggalkan oleh arwah bapa saya duduk di tengah-tengah dan kami tak ada jalan. Kami sekeluarga terpaksa menumpang jalan di tanah atas orang lain, tanah orang lain. Sebab memang daripada dululah, daripada tahun sejak saya dilahirkan, saya memang menumpang jalan atas tanah orang lain. Saya setuju kalau dibangunkan, pemilik itu boleh beli rumah yang dibangunkan. Kalau ikut keluarga, kalau macam saya ada 10 adik-beradik. Kalau 10-10 tu setuju untuk mendapatkan rumah yang dibangunkan tu okeylah. Kalau kerajaan setuju, tapi saya saya sarankan supaya pemilikan tanah, pemilik tanah tu ada saham. Bila dibangunkan tu memiliki saham. Namun, bagi Azizah Muhammad Saleh, 74 tahun, yang mesra disapa Mak Cak, beliau lebih selesa sekiranya persekitaran dan suasana kampung baru dikekalkan seperti sedia ada. Dia suka juga kat sini. Dia pasang apa sini, memang bersesuaian dengan kita punya pendapatan kita, keuangan kita, memang bersesuaian dengan cara kita hidup kita. Kalau dah pergi sana, kita cara hidup kita dah berubah tau. Warga Kampung Baru tidak menolak pembangunan, tetapi usaha membangunkannya perlu mendapat kelulusan semua pemilik tanah. Faris Izzat Syahrudin, RTM.